Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nama saya Sarah binti Abdul Halim. Nombor matrik 1180762. Saya akan membentangkan tajuk nisbah cepat. Pengenalan kepada nisbah cepat, nisbah cepat dipanggil juga dengan nisbah aset cepat atau ujian aset. Nisbah cepat mengukur seberapa baik syarikat itu dapat memenuhi liabiliti jangka pendeknya seperti pembayaran hutang, pembayaran gaji, kos inventori dan lain-lain dengan wang tunai yang ada Ini adalah ujian kecairan yang lebih ketat daripada nisbah semasa Nisbah cepat juga ditarifkan sebagai nisbah semua liabiliti yang perlu dibayar pada tahun berikutnya dan diukur dari semua aset cair atau penempatan yang harus dibayar dalam tahun berikutnya Nisbah cepat lebih konservatif daripada nisbah semasa kerana ia tidak termasuk dengan inventori atau aset semasa yang lain, yang pada umumnya lebih suka untuk berubah uh, menjadi tunai. Sebagai contoh, pada dasarnya sebarang nisbah cepat dua nisbah satu atau lebih baik menunjukkan bahawa syarikat berkemungkinan dapat membayar kewajipan jangka pendeknya. Jumlah nisbah yang tepat boleh berbeza-beza bergantung pada jenis aset dan liabiliti yang dimiliki syarikat. Sebab utama membina nisbah dengan cara ini adalah untuk mengelakkan aset menjadi lebih cair. Dengan berbuat demikian, kita dapat memberi tumpuan kepada wang tunai yang semestinya tersedia dalam jangka pendek untuk keperluan tunai perniagaan. Pendekatan ini lebih baik daripada nisbah semasa yang merangkumi inventori yang mungkin tidak dapat dicairkan tepat pada masanya untuk membayar kewajipan jangka pendek. Nisbah cepat juga boleh mengelirukan antaranya adalah seperti window dressing iaitu sekiranya syarikat mengetahui bahawa nisbah cepatnya dikaji oleh pemiuta atau pemberi pinjaman ia mengambil langkah tertentu untuk menjadikan nisbah itu kelihatan lebih baik daripada yang sebenarnya dengan menangguhkan waktu pembayaran dan pengiktirafan invoice pembekal. Hal ini dapat diatasi dengan meminta maklumat yang mencukupi untuk menghitung nisbah kebanyakan tempoh pada masa lalu ketika syarikat itu mungkin tidak mengubah hasil yang dilaporkan. Selain itu, memandang kehadapan. Nisbah cepat seperti kebanyakan nisbah didasarkan pada maklumat sejarah sehingga tidak memberi petunjuk mengenai prospek perniagaan pada masa hadapan. Hal ini dapat diatasi dengan menjejaki garisan aliran pesanan pelanggan syarikat yang mana ia adalah bertujuan untuk memberi panduan mengenai keputusan pada masa hadapan. Seperti nisbah semasa juga nisbah cepat masih tidak dapat mengukur secara sempurna. Tidak realistik untuk menganggap bahawa syarikat akan membubarkan semua aset semasa yang terdiri daripada nisbah cepat untuk menampung hutang jangka pendek memandangkan syarikat masih memerlukan tahap modal kerja untuk terus menjadi perhatian. Kita lihat juga item nisbah cepat, uh, antaranya ialah uh, tunai, sekuriti yang boleh dipasarkan, akaun belum terima, liabiliti semasa, perbelanjaan prabayar, aset semasa dan inventori. Seterusnya kita lihat juga tafsiran nisbah cepat. Nisbah cepat adalah tanda keberhasilan organisasi dan harus dianalisis dalam jangka waktu tertentu. Pada asasnya syarikat harus fokus untuk terus menjaga nisbah ini dengan mempertahankan leverage yang mencukupi terhadap risiko kecairan dengan memandang pemboleh ubah dalam sektor perniagaan tertentu. Semakin tidak pasti persekitaran perniagaan, semakin besar kemungkinan syarikat akan memperoleh nisbah cepat yang lebih tinggi. Nisbah cepat yang lebih tinggi daripada kebanyakan industri mungkin diberitahu bahawa syarikat itu melabur terlalu banyak sumber daya di modal kerja perniagaan yang mungkin lebih menguntungkan jika digunakan di tempat lain. Selain itu, sekiranya syarikat mempunyai wang tunai tambahan, ia mungkin mempertimbangkan untuk melabur lebihan dana dalam projek baru. Sekiranya syarikat tidak mempunyai pilihan pelaburan, sebaiknya ia mengembalikan dana lebihan kepada pemegang saham dalam bentuk pembayaran dividen yang tinggi. Ispa uh, cepat yang lebih rendah daripada kebanyakan industri mungkin uh, menunjukkan bahawa syarikat tersebut mengambil risiko yang tinggi dengan tidak mempertahankan perisai sumber cairan yang tepat. Uh, semasa menafsirkan dan menganalisis nisbah cepat dalam pelbagai tempoh adalah perlu untuk mempertimbangkan perubahan bermusim di beberapa industri yang mungkin menjadikan nisbah lebih tinggi atau lebih rendah secara tradisional pada waktu-waktu tertentu dalam setahun kerana perniagaan bermusim mengalami pengumpulan aktiviti yang tidak sah yang menyebabkan perubahan terhadap aset dan liability semasa dari masa ke masa. Seterusnya kita uh, dapat mengetahui formula nisbah cepat. Terdapat dua formula nisbah cepat iaitu yang pertamanya aset semasa ditolak dengan inventory dan dibahagi dengan liability semasa. Yang kedua uh, tunai dan setara ditambah dengan security boleh dagang dan juga akaun belum diterima uh, kemudian dibahagi dengan liability semasa. Kedua-dua uh, formula ini dapat digunakan untuk uh, mencari um, nisbah cepat. Seterusnya, kepentingan formula nisbah cepat. Nisbah cepat membantu menentukan keberhasilan jangka pendek syarikat. Pada hakikatnya, ia adalah kemampuan syarikat untuk membayar hutang dalam masa terdekat dengan aset yang cepat bertukar menjadi wang tunai. Jenis kecairan jangka pendek ini sangat sesuai bagi syarikat permulaan atas beberapa sebab. Contohnya, perniagaan kecil sering terdedah kepada kenaikan keuangan yang tidak dijangka yang boleh mengganggu aliran tunai. Sekiranya terdapat kekurangan tunai, syarikat mungkin perlu menggunakan dana peribadi untuk memastikan syarikat dapat membayar pekerja, membayar bel dan sebagainya. Uh, justeru, nisbah cepat ini dapat membantu uh, masalah kekurangan wang tunai dalam jangka masa pendek. Uh, selain itu, nisbah cepat dapat membantu sekiranya anda tidak mempunyai dana untuk menanggung keuangan syarikat. Uh, hal ini dapat uh, mengatasi uh, uh, syarikat mengambil uh, pinjaman, jangka, pinjaman kecemasan jangka pendek yang mana pinjaman ini mempunyai kadar faedah yang lebih tinggi dan boleh meningkatkan risiko keuangan syarikat tersebut. Dengan menggunakan nisbah cepat juga, anda dapat mengawasi keuangan syarikat dan mengawasi seberapa banyak keperluan perniagaan. Uh, selain itu, anda juga dapat mengukur tahap kecairan yang dapat membantu anda membuat keputusan pelaburan yang lebih tepat. Anda dapat memperoleh perspektif yang lebih uh, mendalam mengenai keputusan perniagaan. Selain itu, uh, sekiranya syarikat menyesuaikan aliran tunai dengan mengoptimumkan nisbah cepat, syarikat uh, dapat uh, menyelesaikan uh, masalah liability semasa syarikat tanpa menjual aset uh, jangka panjang. Aset jangka panjang selalunya merupakan sumber pendapatan yang bernilai. Menjual aset ini boleh merugikan syarikat dan dapat ditunjukkan kepada pelabur dan ini dapat ditunjukkan kepada pelabur bahawa operasi syarikat tidak menghasilkan keuntungan yang mencukupi. Seterusnya, nisbah cepat di aplikasi TradingView. Uh, para pelabur boleh memeriksa nisbah cepat sesuatu syarikat di aplikasi TradingView sebelum melakukan pelaburan di syarikat tersebut Contohnya, uh, di sini saya kongsikan cara-caranya. Um, yang pertama, anda hanya perlu membuka laman web iaitu uh, www.tradingview.com.my Kemudian anda perlu tekan pada butang penyaring dan tekan penyaring saham. Kemudian anda akan dibawa ke penyaring saham. Anda perlu tekan uh, pada butang uh, biru penapis untuk mencari indikator nisbah cepat. Kemudian ia akan mengeluarkan nisbah cepat berserta dengan pilihan. Contohnya, sekiranya anda ingin mencari nisbah cepat di bawah satu, anda perlu tekan pada bawah dan tulis satu pada ruang yang disediakan. Kemudian anda akan uh, kemudian akan keluar di paparan skrin anda semua senarai syarikat yang mempunyai nisbah di bawah satu seperti contoh yang ditunjukkan. Namun begitu untuk menganalisis nisbah adalah perlu untuk memeriksa nisbah cepat bersama dengan nisbah semasa untuk mengukuhkan lagi analisis. Uh, kita boleh berbuat uh, demikian dengan menekan pada butang titik 3 pada sebelah kanan skrin dan uh, mencari uh, nisbah semasa seperti yang ditunjukkan dalam contoh Kemudian penyaring akan senaraikan kedua-dua nisbah cepat dan nisbah semasa. Uh, kita juga boleh menyesuaikan uh, kedudukan kedua-dua nisbah secara bersebelahan supaya senang untuk uh, kita menganalisa nisbah tersebut. Tujuan menganalisa kedua-dua nisbah ini adalah supaya uh, kita mendapat maklumat yang tepat mengenai syarikat. Sekiranya kita hanya melihat nisbah cepat sahaja, kita akan dapati bahawa syarikat itu mempunyai masalah keuangan uh, kerana uh, nisbah cepat hanya dikira setelah ditolak inventorinya. Namun ada juga setengah syarikat yang masih mempunyai ke keuntungan sekiranya kita melihat juga kepada uh, nisbah semasa yang mana uh, keuntungan ini uh, dilihat kepada prestasi sebelum ditolak inventori uh, syarikat tersebut. Oleh itu, uh, pelabur seharusnya melihat kepada kedua-dua nisbah ini. Kemudian kita lihat juga senarai syarikat yang mempunyai nisbah cepat uh, di bawah satu di aplikasi TradingView seperti yang ditunjukkan uh, di dalam contoh. Kemudian, senarai syarikat yang mempunyai nisbah cepat atas dua di aplikasi TradingView. Seterusnya, analisis nisbah cepat. Nisbah yang uh, tinggi uh, daripada satu bermaksud syarikat mempunyai lebih uh, banyak wang daripada yang diperlukan. Walau bagaimanapun, nisbah cepat yang terlalu tinggi mungkin dalam beberapa kes menunjukkan bahawa syarikat mungkin tidak menggunakan wangnya dengan bijak, uh, tetapi memilih untuk menahan wang tunai. Uh, yang sebaliknya dapat melabur semula dalam perniagaan. Seterusnya, nisbah cepat kurang dari satu menunjukkan bahawa syarikat berhutang lebih banyak dalam liability jangka pendeknya. Ini menunjukkan bahawa syarikat tidak dapat membayar semua bilnya dalam beberapa bulan mendatang. Nisbah cepat bukan hanya memberikan gambaran kesihatan syarikat yang baik, tetapi juga dapat melewatkan masalah yang penting sebagai contoh nisbah tersebut menggabungkan penghutang akaun sebagai sebahagian daripada aset syarikat ini penting kerana meninggalkan maklumat ini dapat memberikan kesan yang salah menjadikan syarikat itu nampak lebih lemah dari segi sebenarnya namun ini bergantung juga kepada pelanggan syarikat yang membuat pembayaran tepat pada masanya sekiranya pelanggan tidak membuat pembayaran tepat pada waktunya, uh, syarikat mungkin tidak mempunyai aliran tunai yang ditunjukkan oleh nisbah cepat. Sebaliknya, syarikat mungkin mempunyai lebih banyak pilihan untuk menguruskan hutangnya daripada yang ditunjukkan oleh nisbah cepat. Sebagai contoh, liability mungkin membenarkan masa atau bentuk pembayaran berubah-ubah atau syarikat mungkin mempunyai akses kepada pilihan kredit dan pembiayaan semula. Semua ini tidak dapat dilihat dalam nisbah cepat. Uh, akhir sekali, nisbah cepat syarikat menggambarkan harga pasaran sekuriti pada masa pengiraan yang bermaksud uh, seiring berjalannya waktu, pengiraan menjadi kurang tepat. Faktor yang unik kepada syarikat dan industri yang berbeza juga memberi kesan kepada nisbah syarikat seperti pembelanjaan modal dan pembelian aset lain, elang hutang lapuk dan lain-lain. Apabila ingin menggunakan nisbah cepat untuk membandingkan syarikat uh, antara syarikat dengan syarikat yang lain, perbandingan yang paling tepat biasanya uh, perlulah dilakukan antara syarikat dalam industri yang sama seterusnya nisbah cepat versus nisbah semasa adalah tidak wajar untuk menilai prestasi keuangan syarikat berdasarkan satu atau dua indikator sahaja. Bagaimanapun, pada hakikatnya adalah perkara biasa bagi orang untuk melihat beberapa indikator prestasi umum untuk mendapatkan gambaran mengenai prestasi syarikat. Nisbah cepat dan nisbah semasa adalah dua parameter yang dapat mengesan masalah lebih awal daripada penunjuk indikator lain dan dapat meramalkan kegagalan lima tahun sebelum ia berlaku. Kedua nisbah cepat dan nisbah semasa dipanggil nisbah kecairan dan mencerminkan keupayaan syarikat untuk memenuhi kewajipan jangka pendeknya. Kecairan sesebuah syarikat dila, dikatakan sebagai penunjuk kepada kesihatan keuangannya. Nisbah cepat ia dianggap sebagai penunjuk yang lebih konservatif daripada nisbah semasa. Selagi nisbah positif dan lebih besar daripada satu, tidak ada bahaya bagi syarikat yang tidak dapat memenuhi kewajipan jangka pendeknya. Keadaan ini jelas lebih rumit apabila nisbah cepat positif tetapi kurang daripada satu dan nisbah semasa adalah lebih besar daripada satu. Keadaan ini menuntut penilaian inventori dan perolehan inventori. Sekiranya syarikat mempunyai sebahagian besar daripada aset semasa yang terikat dalam bentuk inventori, ia perlu menjual inventori untuk memenuhi kewajipan jangka pendek. Ini bermakna jika jualan syarikat tidak berkembang dengan cepat, syarikat itu mungkin terpaksa mengambil hutang untuk memenuhi kewajipannya. Ini menunjukkan di mana nisbah cepat berguna kerana ia mengambil inventori daripada persamaan dan syarikat mempunyai kecairan yang mencukupi untuk memenuhi kewajipan jangka pendeknya. Seterusnya penutup. Seperti yang kita telah perhatikan di sini bahawa aset semasa mungkin mengandungi sejumlah besar inventori dan perbelanjaan prabayar mungkin tidak cair. Oleh itu Termasuk inventori, item tersebut akan mengubah nisbah semasa dari sudut kecairan segera. Justeru, nisbah cepat dapat menyelesaikan masalah ini dengan tidak mengambil kira inventori. Ia hanya mempertimbangkan aset paling cair termasuk tunai dan setara tunai dan penghutang. Nisbah yang lebih tinggi daripada kebanyakan industri ini mungkin menunjukkan bahawa syarikat melabur terlalu banyak sumbernya dalam modal kerja perniagaan yang mungkin lebih menguntungkan di tempat lain. Namun, jika nisbah cepat lebih rendah daripada purata industri, ini menunjukkan bahawa syarikat itu mengambil risiko yang tinggi dan tidak mengekalkan kecairan yang mencukupi. Keputusan nisbah cepat harus dilihat dalam konteks industri tertentu organisasi Set sesetengah sektor satu perniagaan secara tradisional mempunyai nisbah cepat yang sangat rendah. Sebagai contoh, syarikat-syarikat dalam sektor runcit biasanya dapat membandingkan syarikat-syarikat kredit yang baik dengan pembekal yang membawa kepada liability semasa yang agak tinggi berbanding aset cair mereka. Sebaliknya, industri yang berkembang pada tahap yang sangat cepat seperti makanan segera memerlukan tahap Uh, sumber cecair yang lebih tinggi di dalamnya untuk memenuhi keperluan pelaburan mereka. Sebelum mengakhiri uh, perbentangan ini, izinkan saya untuk mengongsikan kata-kata uh, daripada Warren Buffett. Uh, beliau berkata, pelaburan paling penting adalah melabur kepada diri sendiri. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.